Words ending in ig. E plus g. Ig. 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 B. Ig. Big. W. Ig. Wig. D. Ig. Dig. Ig. Fig. Two. Ig. Twig. P. Ig. Pig. Z. Ig. Zig. G. Ig. Gig. J. Ig. Jig. Ig. Twig. Big. Dig. Fig. Rig. Wig. Zig. Mig. Sig. Now, kids, are you ready? Day 1, worksheets number 1. Match the words with the pictures. But before that, you need to read the words first. Big. Dig. Fig. Big. Wig. Okay, number 1. Big. Draw a line. Where is the big? Number 2. Read first. Dig. Number 3, fig. Number 4, pig. And last number, wig.